Assalamualaikum guys. So hari ni Ih nak tunjuk jalan ke mana pergi kandang kambing. Okey, kat arah sini dari Sungai Petani. Di sini arah ke Padang Serai. Kita straight ni ke Kulim. So kandang kambing daripada Sungai Petani lepas pada titik sungai tu, terus ambil belah kiri dan masuk dalam kampung ni. So straight je. Insya-Allah kita akan tunjuk jalan nak pergi ke kandang kambing. Jom.